kamu masuk ni. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada pelajar uh, 102, okey, 1A dan 1B. Okey. Selamat pagi. Madam ucapkan madam harap uh, semua berada dalam keadaan yang sihat dan ceria, okey, untuk meneruskan kelas pada hari ini. Okey, so <coughs> nampak ke slide madam ni? Nampak. Okay. Nampak. ke tu? Yes. yes. so uh, I'm getting familiar lah with your voice. Okay. So Assalamualaikum semua. Medah harap kita semua segar-segar belaka. Okay. So kalau tak segar boleh ambil air kopi, letak kat laptop tapi jaga-jaga jangan sampai jatuh kat laptop. Okay. Uh, okay, so kita boleh uh, follow kelas dengan freshnya. Okay, so hari ini Madam akan sambung pembelajaran kita okay untuk chapter 4 okay for the code of introduction to public administration i'm going okay to proceed with the lesson 4 or chapter 4 which is the government machinery in malaysia ataupun kata mudahnya uh, <coughs> jentera kerajaan ataupun pentadbiran malaysia okay Alright, so objectives of this lesson is, okay so after attending this lecture, students should be able to, the first one you have to know how to identify the Malaysian government structure and administrative system. So maknanya kamu dapat tahu ataupun yang pasti sistem kerajaan dan struktur pentadbiran. Okay, struktur dan sistem pentadbiran negara kita. Yang kedua, you must be able to explain the functions of executive, legislative and judicial. Okay, menjelaskan fungsi-fungsi eksekutif, legislatif dan juga uh, judicial lah, maknanya tiga badan kerajaan ni. Okay, kamu kena tahu apa fungsi dia. Yang ketiga, you must be able to explain the government administrative machinery at federal state and local level Okay? menjelaskan apakah jentera-jentera uh, pentadbiran di peringkat persekutuan iaitu federal state negeri dan juga negeri uh, tempatan ataupun orang panggil biasanya PBT, pihak berkuasa tempatan. Apa pihak berkuasa tempatan tu madam? Okey contohnya macam majlis daerah. Okey kamu tahu tak dekat kampung ataupun tempat tinggal kita mesti ada majlis daerah yang menguruskan tentang sampah, yang menguruskan tentang parking. Siapa uh, okey cu cuba bagi dekat madam contoh satu majlis daerah. Tahu ke? Uh, majlis perbandaran. Eh? Ah, ha, betul juga. Okay, masa daerah ni paling low lah. Okay, kita akan terangkan ya. Dan yang keempat, explain the constitutional provisions that relate to government administrative machinery. Okay, memperjelaskan tentang peruntukan dalam perlembagaan yang berkait dengan sistem pentadbiran. Okay, suka untuk Madam ingatkan perlembagaan merupakan undang-undang yang paling tinggi sekali dalam negara. So, jika uh, punca kuasa datang daripada perlembagaan maknanya ianya sangat berkuasa dan tidak boleh dipersoalkan okey alright so the introduction okey a government is formed when there is a proper rule and regulation okay. kerajaan kita ni dibentuk apabila adanya satu peraturan okey garis panduan yang proper lah okey yang betul yang orang kata molek lah okay. Government bermaksud body, body that is having power in a given unit okay. Government adalah satu badan yang mempunyai kuasa dalam satu-satu unit okay. Tak kisahlah national, regional or local okay. Persekutuan, pusat, Uh, negeri ataupun pertempatan and then the whole constitutional system dan dalam sistem perlembagaan okay? maknanya perlembagaan adalah undang-undang yang paling tinggi dalam sesebuah negara dan jika perlembagaan telah menceritakan ataupun termaktub dalam perlembagaan kuasa kerah ji so we have to follow as rakyat we have to owe, to obey okay? untuk Ikutlah This could be implemented By a special task force Is referred to as The administration machinery And based on few principles So Bila ada kerajaan Sudah tentu ada uh, Orang kata pembahagian kerja, badan-badan yang akan menanggung kerja atau menjalankan tugas-tugas kerajaan ini. Kita tu, Kerajaan itu kita tak, tidak boleh uh, panggil dia sebagai satu badan saja sebab dalam tu dia ada berbagai-bagai jentera pentadbiran kementerian yang akan mengurus takbir negara kita. Okay. Basically, in Malaysia we practice a democratic parliamentary system of government. Okay. Di Malaysia kita Uh, mengamalkan sistem demokrasi berparlimen. Apa maksudnya kita ada demokrasi kita demokrasi itu ada pilihan raya, ada kebebasan bersuara. Dan dalam masa yang sama kita juga mengamalkan sistem berparlimen. Sistem berparlimen bermaksud kita ada parlimen. Kita ada parlimen kita ada wakil rakyat dalam tu. Okay. Of government and election is the best means to listen to the majority. Okay. Tak boleh kita nak <coughs> sangkal lagi pilihan raya adalah cara yang terbaik untuk mendengar ataupun mengambil tahu okay apa yang majoriti rakyat katakan so as we know kita akan ada plan raya negeri di melaka so that is the best way untuk tahu apa kehendak rakyat okay itu negara demokrasi eh yeah. people are given chances to vote and choose their qualified candidate which eventually form the government and responsible to administer the state okay kita diberi peluang untuk memilih siapakah calon kita that's why you have to choose correctly. Okay, you have to menilai correctly. Kita tak tahu hati orang, betul tak? Kita kadang-kadang mengambil mudah, tidak mahu keluar mengundi. Tapi tahukah kamu semua jika kamu tak keluar mengundi, ini akan menjejaskan masa depan negara. Macam mana kalau orang yang tidak betul terpilih? Ini akan merosakkan masa negara, depan negara. So, ayo kita keluar mengundi. Kita cukupkan ilmu kita dan kita pilih orang yang terbaik untuk menjadi Orang yang akan memegang negara kita Wakil yang akan meneraju negara kita Dan kalau kamu berani Kamu juga boleh menjadi wakil rakyat Iaitu kamu lah orang yang akan meneraju negara Terbuka dalam negara Demokrasi, okey Dan inilah orang-orang yang akan Terlibat dalam mentadbir sesebuah negara Okey, faham ya? Yeah? So, kerajaan kita ada Dalam kerajaan kita ada berbagai badan, berbagai departemen Berbagai kementerian dan inilah Yang akan memegang, membawa negara kehadapan. Okay. So sangat penting eh. Alright. To administer the state we need to have government's administration of ma or machinery. Seperti yang Madam Madam katakan tadi untuk mentadbir sesebuah negara kita memerlukan pentadbiran dan juga jentera. Tidak boleh menang pilihan raya. Okay. Suka menang. But then we have to arrange susun bentuk badan-badan ataupun jentera-jentera yang nak membawa negara ke hadapan ni. Okay. Therefore, we need to look into bodies who are responsible to manage the country. So kita kena susun dan kena lihat badan-badan yang bertanggungjawab untuk menguruskan negara. Basically, the component of government administration in Malaysia can be viewed from the following. So separation of power. Separation of power bermaksud pemisahan kuasa. Pemisahan kuasa ni bermaksud apabila ada satu kerajaan dia akan pecahkan kepada tiga badan. Legislative body. Okay. Badan pembuat undang-undang dan tugasnya membuat undang-undang. Okay. Siapa tahu badan apakah yang membuat undang-undang di Malaysia, siapa tahu? Siapa tahu badan yang membuat undang-undang di Malaysia? Siapa tahu badan yang membuat undang-undang di Malaysia? Tak tahu ya. Badan okay. kehakiman. Hai badan parlimen but good try okay? parlimen dan parlimen itu siapa itulah dewan rakyat dewan negara yang kita tengok berbahas tu dia akan buat undang-undang okay? yang kedua executive body siapa tahu executive body Selepas undang-undang dibuat takkan buat saja betul tak ia perlu di dilaksanakan okey di execute siapakah badan yang akan melaksanakan undang-undang yang dibahaskan dalam parlimen tu okey dibahaskan dan diluluskan dalam parlimen tu siapa tahu badan apakah yang akan walk the talk ataupun menjalankan merealisasikan apa yang telah dibahaskan dalam parlimen. Siapa tahu? Badan pelaksana. Administrative body. Yes, badan pelaksana betul. Administrative administrative body betul. Tapi di Malaysia siapakah orangnya? Siapa? tadi parlimen, so kita tahu dah Dewan Negara, Dewan Rakyat. So kalau eksekutif body siapa? Perdana Menteri. Very good Okay, the prime minister and the cabinet That's why kita tidak boleh tunggu lama-lama Okay, tidak ada cabinet Tidak ada Perdana Menteri, tidak boleh Sebab inilah, badan-badan inilah Yang akan melaksanakan undang-undang Betul juga, machinery tu betul Tetapi machinery adalah di bawah kementerian So, kementerian dia akan Set up pula jentera pentadbiran untuk melaksanakan apa yang Dibincangkan dalam parlimen, apa yang diluluskan Dalam parlimen, dan yang ketiga Judiciary, yang tadi tu Kehakiman, so bila ada Pelaksanaan, sudah tentu ada Haa, mesti ada yang Tak laksanakan, tak laksanakan dengan betul-betul Tak adil, tak apa ha, Di sini datangnya, fungsinya Kehakiman, Okey, di mana Mahkamah-mahkamah Dengan angkatan-angkatan hakim Okey, peguam bela Peguam cara dia akan Tengok semula undang-undang dan jika ada yang melanggar undang-undang dia akan baca balik Dan dia akan menyelesaikan, solve the conflict dan mempertahankan keadilan So class, faham tak pasal mula-mula kamu memang kena betul-betul faham tentang LEJ We start from making law by the legislative body which is the parliament And then when the law is ready We need body to execute ataupun nak menjalankan dia pula. Okay, itu yang kita panggil sebagai badan pelaksana ataupun uh, ataupun kita kenali sebagai Perdana Menteri dan Kabinetnya. Dan last sekali bila ada apa-apa, here, here it is comes the judiciary, kehakiman. Kehakiman akan datang menyelesaikan masalah yang ada ter, yang terbit daripada nak melaksanakan undang-undang. So, faham tak kelas? Yeah. I have two questions. Yes now five. Um is the prime minister not involved in making laws at all? Okay. We are practicing separation of power. So, Nikola kalau kamu akan belajar dalam PAD 120 lah. Prime minister is also Betul tak? Wakil rakyat. Betul tak? Prime minister is also the members of the legislative body. is also the parliamentary members, is also the MPs. Am I right? Betul tak? Yes. Is my Sabri come from what parliament? Ah, is my Sabri our current Beru, prime minister? Eh. Datang dari kampung Medan. Mana? Beru. Beru. Berah yes, very good berah. So dalam sistem Malaysia this is very unique Sebab orang yang membuat undang-undang lah, -undang, orang juga yang akan melaksanakan undang Undang-undang, okay. Is that good? Good or not good? Dia yang buat undang-undang dan dia juga yang akan melaksanakan undang-undang Good or not good? Maybe not Not good Why? Because it's not separation of power then If he is making and then implementing the laws Okay. Okay, Naufal. Madam nak buat jadual belajar untuk kamu lah sebab kamu part one. Betul tak? Madam yes. nak buat jadual belajar. I will arrange yourself. I will arrange your every day. Your routine. Okay, Naufal. Madam nak kamu bangun pukul enam. Lepas tu kamu jogging dulu. Lepas tu masuk kelas. Lepas tu lepas ni Madam nak kamu belajar selama enam jam straight. Boleh tak Naufal? Madam buat jadual. Then Madam akan hantar pada kamu. Boleh ke macam tu Naufal? Uh, tak kot. Tak. Why? Because I... you don't know me. You don't know me madam, what, how can you want to arrange myself? Betul tak? Yes ha, Ini berlaku dalam separation of power yang macam US Sama yang buat undang-undang Dia tak tahu macam mana nak melaksanakan Sebab so, dia just buat Apa perasaan executive body bila dia terpaksa buat sesuatu undang-undang Yang dia rasa eh tak logik nak buat undang-undang macam ni But in Malaysia kita legislative body adalah executive body So dia akan buat undang-undang yang dia rasa sesuai sebab dia yang bertemu rakyat dia yang akan laksanakan betul tak buat senang nak laksanakan tu buat undang-undang is easy agak susah berdebat pumpang-pumpang pumpang dalam parlimen kita tengoklah parlimen macam mana kan nak meluluskan satu undang-undang baik itu susah nak laksanakan ni lagi susah so kamu nampak tak bila orang yang sama buat undang-undang dan yang melaksanakan dia akan nampak logiknya bila dia nak buat undang-undang tu okey baik betul juga sometimes Orang yang sama buat macam nampak macam tak berapa ni. Macam US dia clear. Ini buat undang-undang. Yang ni juga dan Kongres buat undang-undang. Okay dan Presiden akan dan dia punya Sekretari akan melaksanakan undang-undang. But Presiden dia boleh salurkan mesej supaya undang-undang tu dia dapat pengaruhi juga. Okay clear tak kat sini kelas? Ke masih tak clear lagi? clear ni. Naufal okey tak? I think so. Ah ha, tadi Madam maksudnya saya bagi lah pada kamu. Maksudnya yes. macam mana Madam nak uh, atur hidup kamu sedangkan Madam pun tak Madam tak tahu apa yang sesuai dengan kamu. Okey, yes. itu yang itu yang Madam bagi apa? Analogi tu. Faham Naufal? Yes. Aku pula Naufal nanti Madam suruh buat jadual belajar 24 jam tak berhenti nah, kan? Nah, nah, nah. Ah. Ada 2604. Ah so itu maksudnya Madam memberi ha, contoh okey. Yes. Tapi judiciary dia tidak boleh tak boleh perdana menteri pun jadi kehakiman ah ha, itu tak boleh judiciary kat mana-mana sistem dalam negara must remain independent kenapa kenapa katakanlah kalau menteri disabitkan ataupun ahli parlimen disabitkan dan judiciary itu dia juga di judiciary kamu rasa bahaya tak Yes. Yeah. Ini yeah. tidak boleh maintain keadilan, betul tak? So kata, eh, yeah. eh, gang kita eh ini geng kita ah tak boleh lah macam ni kan. Okey, lepas kes tak boleh. So judiciary is very exclusive dia kena berdiri sendiri, tidak boleh orang kata dipengaruhi oleh mana-mana parti politik. Okey. Sebab kalau tak mana keadilannya? kan okay so the study on the on the government administrative machinery is focused on the interconnected structures and process of government such as the functions responsibility and accountability of departments in the executive branch of government hmm. okay so maksudnya so kita kita akan tengok kepada B ni yang melaksanakan ni Okay, so daripada kementerian akan terbitnya jabatan, betul tak? Menteri kerja raya terbitnya jabatan, kerja raya, JKR yang buat jalan raya tu, betul tak? Kementerian dalam negeri terbitnya pula, polis, rela, apa lagi? Okay, so kita akan fokuskan kepada jabatan-jabatan, okay? Even menteri, adakah menteri yang turun cocok vaksin? Menteri kesihatan, Khairul Jamaluddin, dia cakap buat vaksin benda dia, Betul tak? Dia merancang sebab dia atas. Tapi siapa yang cocok vaksin? Adakah kita akan berjumpa ke Kaida muda yang akan menyocok bahu kita? <tuk> Tidak. Betul tak? Itulah <tuk> sebabnya. Yes, Jabatan Kesihatan, Hospital, Doktor. Ah Ini yang kita akan tengok. Okey, sebagai jentera-jentera. Okey, so saya harap kamu faham. The flow. Okay, kadang-kadang kita Perdana Menteri. Takkan kita nak call Perdana Menteri cerita kita tak ada duit. So dia ada saluran dia. Faham tak? Saya minta bantuan. Takkan call Perdana Menteri, hello. Saya tak ada duit. Tak tahu, kita ada. Okay, kita ada uh, Jabatan Kebajikan Masyarakat. Ha, ini yang penting untuk melancarkan. Perdana Menteri memang dia ke atas. Ha, kita ni sikit-sikit semuanya Perdana Menteri. Semuanya nak ke atas. Ah, so, Madam Harap, kamu sebagai pelajar PAD 102 kamu kena faham susul galur tu. Alright? Okay sistem pentadbiran kerajaan Malaysia. Ini paling atas lah, orang kata paling atas kan. Malaysia sekarang ni adalah uh, raja berperlembagaan. Ayu oh, tadi mana kata demokrasi berparlimen, raja berperlembagaan. Ah itu kita ada dua. Ada empat actually, okey. Kita ada perlembagaan, kita ada beraja, kita juga ada demokrasi dan kita juga ada parlimen. Okey. Kamu studilah pasal negara kita ni very unique ya. Yeah? Okey, dan di diketuai oleh yang di Pertuan Agong kita panggil sebagai head of the state tetapi bukan tuanku yang menjalankan tugas-tugasan yang macam Perdana Menteri buat dan siapa yang menjalankan mengeluarkan arahan apa semua adalah Perdana Menteri yang di Pertuan Agong berfungsi untuk menjaga agama dan juga menjaga apa orang kata kedaulatan negara Perdana Menteri okay, adalah pihak ataupun orangnya yang bertanggungjawab untuk memastikan negara ni ke hadapan. Okay. The Constitution of the Federation of Malaya, okay, Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu yang di, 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 di promulgated pada Hari Merdeka, okay, 1 Ogos 1997 dan ditukar adalah mesti undang-undang memang macam ni, dia kena sentiasa bertukar untuk mengikut keadaan semasa. Okay, telah memulakan memberi satu framework atau guideline yang sangat meluas untuk bagaimana negara kita nak bergerak. Okay. So kita sebenarnya dulu ingat tak raja zaman-zaman dulu. Kita raja berkuasa mutlak tetapi selepas kita dijajah oleh British, kita pun mula mewarisi sistem Westminster iaitu seperti British. Kalau kamu tengok kalau British macam mana? Dia ada apa? Siapa tahu Prince William? Siapa tahu Queen Elizabeth? Siapa tahu Kate Middleton? Siapa tahu Prince Harry? Siapa tahu? Yeah. They are people. Ya, yeah. yeah. dia dan siapa siapa kenal Perdana Menteri UK? Britain lah maknanya. Boris Johnson. Ah. Ya yeah, ke Boris? Boris lagi ke? Okay, so kamu nampak dia macam kita. Dia ada raja dan dia juga ada Perdana Menteri. Tapi adakah raja yang menjalankan tugas? No. The one who is carrying the duty is the Prime Minister. Okay, kita memang ikut British. Sebab apa? Sebab kita pernah dijajah oleh British. Okay, so clear eh yang ni eh? Sebab itulah kalau kamu nak ambil AM 110, sejarah kamu, dia letakkan ke atas lah. Maknanya kena ni. Okay. Okay, the Constitution of Malaysia. Weh, 47 slide lah. Pensen kamu ya. Eh? Perlembagaan Malaysia adalah sangat tinggi lah dan Dia akan mengatasi semua undang-undang Dalam negara ni. Untuk undang-undang kat Kelantan Ke undang-undang kat setiap negeri Dia ada undang-undang dan di setiap Kementerian ataupun hal-hal tu dia akan Ada undang-undang. Tetapi kalau ianya Tidak sama atau konflik dengan perlembagaan Kejap eh. Hello Kenapa? Hello Kenapa kau kaya? Aduh, sorry, sorry. Ah, tak apa, Ustaz tengok ni. Oh, ya ke? Okay. So, okay, di bawah perlembagaan Malaysia adalah sebuah negara persekutuan, iaitu kita ada kerajaan negeri dan kerajaan pusat dan kita mengamalkan konsep demokrasi berparlimen. Maknanya demokrasi bermaksud kita ada pilihan raya dan kat mana kita nak bersidang untuk meluluskan undang-undang, iaitu di parlimen. Ah, ha, ini adalah basic lah. Kamu kena faham demokrasi berparlimen. Raja berperlambagaan, demokrasi berparlimen. Yang ni sebagai rakyat Malaysia kita semua kena faham lah. Dan ini yang memberi orang kata asas kepada pentadbiran negara kita. Okey. Perlembagaan Malaysia iaitu sebuah undang-undang ni okey telah memberikan okey establishment and the organisation of three main branches of the government. Okey, kerana adanya perlembagaan telah mewujudkan pula tiga badan yang media cakap tadi, legislatif, eksekutif dan judiciary. Okay. So, <coughs> parlimen pula dia ada bicameral. Kelas, kamu dah pening ke tak pening lagi? Pening. Pening, kesian ya. Okay, sabar. Sabar, sabar. Madam ada. Okay, dalam parlimen. Pernah dengar tak Dewan Rakyat? Pernah dengar tak? Dewan Rakyat punya. Ada banyak jurid. Pernah. Tut Tutup Penang. lah. Rasa macam zoo lah. Pernah tak rasa macam tu? Aduh, bisingnya. Penang. Ha? Pernah. Ah, ha, parlimen dia merasa lah mereka bergaduh Kan, okay, bergaduh lah Nak buat undang-undang untuk kita So, kita ada parlimen Dalam parlimen ada dua dewan Dewan rakyat dan dewan negara Yang kamu tengok bergaduh-gaduh tu, dewan rakyat lah Yang dia ada 222 ahli parlimen Mereka ni dipilih melalui Apa? Pilihan raya Okay, dari satu lagi dewan Itu kita panggil senator, ha, itu dewan Negara, yang tu dia kuranglah dan ahli-ahlinya pun tak ramai 70 orang. Ah ha, ini dia tidak dipilih melainkan raya dia dipilih kerana dia ada sumbangan, dia orang yang prominent ataupun orang yang banyak sumbangan dalam negara. So dia pilih jadi senator, okey. Pelakon pun boleh jadi, atlet pun boleh jadi. Kita anggap dia ada sumbangan dan boleh memberikan pendapat untuk negara dan mewakili sec-section. Okey, artis ke uh, ahli politik ke apa ke dalam tu okey dan tak di pilihan raya kita pula ada eksekutif eh, macam yang dia cakap tadi perdana menteri dan <coughs> dan perdana menteri akan melantik menteri-menteri kabinet dan yang ketiga kita ada kehakiman so dalam kehakiman kita ada apa uh, kita ada mahkamah tinggi mahkamah apa lagi yang kamu tahu mahkamah apa lagi kelas <coughs> Mahkamah apa lagi yang kita ada kelas? Yang kamu pernah dengar lah mahkamah tinggi. Mahkamah syariah. Mahkamah syariah lagi? Magistrate. Ha, mahkamah magistrate lagi? Rayuan. Rayuan. Mahkamah persekutuan. Ha, tapi mahkamah paling tinggi sekali adalah mahkamah persekutuan, federal court. Saya tak anak madam? Madam mengajar boleh tengok koko melon tepi madam. Sangat terganggu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Anakku Yusof dan dia Zara Amanda. Bolehlah kiranya pergi ke bilik lain sebab mama nak mengajar. Tengok Nimpun kuat-kuat lagu tepi telinga mama. Mama nak mengajar ni. Boleh ke? Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf. Mahathir. Pergi. Astaghfirullah. Oh, Cabaran ni eh. Cabaran. Berkerja dari rumah. Okay. Okay. Perlembagaan ni punyalah dia ganas. Ataupun orang kata sangat hebat. Dia juga orang kata telah memberikan hak dan tanggungjawab kerajaan pusat. Okay, the member states of the federation, kerajaan negeri dan juga rakyat pun. Okay, apa kalau kamu tahu apa-apa hal dalam negara kita, apa hak kamu sebagai rakyat, boleh ke saya nak menolak vaksin, apa hak saya boleh ke saya bersuara ke apa ke, tengoklah perlembagaan kat mana tempat kita. Okay, Perlembagaan underlines the separation of governing powers Among the executive, judicial and legislative authorities Perlembagaan telah menggariskan panduan tentang um, Bagaimana okay, separation of governing powers Among the executive, judicial and legislative authorities So dia berikan kuasa Executive buat apa? Judicial hak hakiman buat apa? Dan badan pembuat -pem -pem undang-undang buat apa? Dia dah susun dah Okay So kuasa Eksekutif yang diamalkan oleh federal government Siapa media eksekutif ni? Kementerian Kamu beritahu media kementerian apa yang kamu tahu Boleh tak? Kementerian Apa lagi? Cepat Lemau je semua orang Kementerian apa lagi yang kita ada? Kesihatan Kesihatan Lagi? Pelajaran Pelajaran Lagi? Pengajian hmm. tinggi Pengajian okay. hmm. tinggi Jalan, Lagi? Ha? Uh, pendidikan bila dan sukan. Ah, kan. Lagi siapa lagi? Pertahanan. Pertahanan dalam negeri. Dalam negeri. Yes, very good. Ini semua adalah kuasa-kuasa yang diberikan oleh federal government dan kita juga ada kerajaan negeri. Sebutkan negeri-negeri yang ada kat Malaysia, biarlah buat hilang kamu mengantuk. Cepat. Okey, Naufal daripada Selangor, betul? Selangor. Selangor. Selangor kat mana Naufal? Malaysia. Ha? Malaysia. Selangor kat Malaysia, Selangor tu kamu tu tempat mana? Oh. oh. Bandar Baru Bangi. Bandar -bang -bang. Baru Bangi. Bandar Baru Bangi. Bandar Baru Bangi, yes. Yes, okey. Siapa lagi? Uh, Atira? Atira? Ada ke Atira? Siapa lagi? Mereka nak mengenalilah kamu semua nak panggil-panggil nama. Siapa lagi? Siapa lagi? Atifah. Atifah orang mana? Atifah Korea. Saya orang on, Selangor. Selangor <tuk> mana? Dekat Semenyi. Semenyi. Okey. Si eh, kamu ada ke masa kapal terbang terhempas tu? Eh helikopter terhempas tu. Hmm, tak ada. Tak ada. Tapi kamu tahu ke? Ha, tahu. Kat situ kan? ada di -nair situ kan? Haa. -ha. Okey. Amalin, Amalin orang mana? Kelantan. Ah Kelantan dekat mana? Dekat Kota Baru. Okey. Jadi ni siapa pula ni? Muhammad Uzair. Uzair? Ya, yeah, madam. Orang mana? Ah saya Selangor, Shah Alam. Alam. Okay Alam. Okey. Ha, Mai, orang luar. Aiman, Aiman mana? Aiman? Okay. KL. KL. Aiman apa? Aiman hmm. Nadia eh? Hmm. KL, KL kat mana? Taman Melati Oh Taman Melati, memang dia duduk situ dulu Taman Melati hmm. Dekat Gombak, betul tak? Betul hmm. ha. Okay, sekejap Okay, so itu 13 kerajaan negeri Yang diberikan Orang kata Alah, Kuasa untuk membuat undang-undang okay. Tapi apa-apa pun undang-undang tu tidak boleh Melawanlah undang-undang Daripada Perlembagaan ataupun Persekutuan Okay, so Ini yang saya cerita tadi, okay Components of Malaysia Government Machinery In Malaysia, badan pembuat undang-undang Ada tiga elemen utama Badan yang membuat undang-undang Yang pertama sekali, yang dipertuan agung Okay, dia bertang Baginda, okay maafkan Madam ya, baginda bertanggungjawab Untuk memberi kebenaran Untuk apa-apa undang-undang yang di diluluskan. So maknanya ahli parlimen berdebat and then sampai satu stage semua dah setuju, mengundi setuju. So YDPA akan meluluskan lah. Okay. Baginda tidak menghadiri sesi parlimen tetapi dia, baginda ada kuasa untuk memanggil, untuk menghentikan ataupun untuk membubarkan parlimen. Ah, ha, Bisa ya. Jangan main-main. Okay. Dalam parlimen kita ada Dewan Negara yang macam Aiden cakap tadi lah dia ada 70 ahli yang tidak dipilih melalui pilihan raya dipilih melalui jika dia ada uh, apa orang kata prominent person lah dalam bidang tu okay. Uh, mereka juga akan mendebatkan uh, orang kata undang-undang okay Okay, so dalam ni ada Dewan Negara, dia ada yang dipetua dan timbalan. Okay, so Uh, orang kata itu Dewan Negara. Tidak kecoh sangat. Okey. Dan kita pergi kepada Dewan Rakyat. ah, inilah di mana tempatnya rakyat boleh menyuarakan. Kita tak boleh masuk parlimen kan. Maksudnya kita tidak boleh jadi wakil rakyat. Tapi kita memilih wakil rakyat yang akan duduk di Dewan Rakyat. Dan Dewan Rakyat ni yang akan menyuarakan hal kita. Siapa tahu pasal uh, whisky timah tu yang dah viral tu. Saya tahu. Ha. Apa pendapat kamu apabila YB tu menyuarakan tentang nama Timah tu Seperti meminum wanita Melayu Apa pendapat kamu sekarang parlimen sedang bersidang ya. Parlimen tidak bersidang 365 hari setahun. Dia ada setahun lima kali je. Dan dia ada masa-masa dia. Okay, apa pendapat kamu tentang uh, Timah adalah seperti meminum wanita Melayu. Apa apa pendapat kamu? Ada ke yang dengar ke tak tahu pun? Tak tahu. Tak <tid> tahu korang ni, kena lah ambil tahu saya sikit. Tahu. Okay. tapi bagi saya am um, okey je nama timah tu. Mhm. Uh -huh. Tapi bila okay. dia cakap apa? Uh, macam minum rumpai melayu tu maknanya kalau saya minum susu Lady tu maknanya saya minum <tid> saya minum apa? Ah, uh, perempuan Belanda dah. Oh, uh, rasanya mungkin perumpamaan itu tidak berapa tepat lah kan. Tapi maybe yang nak disampaikan, uh, nama timah tu, nama Melayu, dia tak sesuai dengan produk yang Arab nah. lah kan. Betul tak? Arab. Dan kamu you want to be associated with Arab. Uh, uh Dan kamu kena faham, Melayu kat Malaysia ni, di dalam perlembagaan, tidak boleh beragama lain. Faham tak? Kalau orang cakap Melayu dia mesti Islam. Kalau dekat uh, dekat Indon tak apa Melayu tapi agama Hindu. Tetapi Melayu di Malaysia mestilah beragama Islam. Islam. Ha kan? Okay. Tu ada soalan. Ha okey boleh. Um Dewan Rakyat dan Dewan Negara dua-dua what? Uh, law ke? Ya, yeah, dia buat law. Bila dah discuss kat Dewan Rakyat, dia akan bawa kepada Dewan Negara. Macam Dewan Rakyat, dia discuss, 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 bergaduh, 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 bergaduh. Last kali, okay, speaker akan tanya, okay, siapa bersetuju untuk kita luluskan undang-undang ni? Contohnya, mewajibkan vaksin. Okay, semua setuju. So, daripada 222, dia akan kira-kira lah berapa. Katakan lebih daripada, dia ada majoriti, banyak. So dia akan teruskan settle kat Dewan Rakyat And then dia akan bawa benda yang sama Dia akan tanya pula kat Dewan Negara Faham tak? Okay Ah, ha, macam also, tu dia orang vote majority Yes okay. So kamu nampak tak kat sini It's not easy untuk meluluskan satu-satu Undang-undang kat Malaysia But then sometimes uh, Rakyat kita kalau macam kita kurang pengetahuan Kita suka menyalahkan Perdana Menteri Walhal Perdana Menteri bukanlah the only person Yang meluluskan Faham tak? Maknanya bukan dia seorang, dia cakap ya Jadi, tak okay. GST ke, apa-apa Cukai ke, kan Bukannya seorang yang buat keputusan Faham tak? Ianya meng Mengambil suara ke semua Orang dalam Ahli parlimen lah yes. Faham tak? Tapi kita ni kadang-kadang kurang Orang tahu nak menyalahkan orang je, betul tak? Apa ni Perdana Menteri? Uang undang undang macam ni, apa ni Perdana Menteri juga? Padahal Perdana Menteri adalah salah seorang. Jadi ada dia memerlukan majoriti untuk satu-satu undang tu terjadi. Sometimes ada undang-undang, contohnya macam GST, tak silap Madam, berpuluh tahun didebatkan, tak jadi undang-undang juga. Rang undang-undang eh. Rang undang-undang bills dalam bahasa Inggeris kan? Bukan BAP, BAI eh. Sebab tak capai kata sepakat. So it's not easy sebenarnya. But sometimes ada juga undang-undang yang tidak mencapai kata sepakat tu sekejap je jadi. So saya harap kamu uh, teredukat ter lah dengan hal ini. Okay, it's not easy. It's, it's not macam kita like that je keluar undang-undang. No. Okay, it go, it goes. Okay, through various process and stages. Dan melalui ramai-ramai orang lah. So kalau parlimen, kamu kena ingat kita ada YDPA, Agong, Dewan Dewan Negara dan Dewan Rakyat Kamu ingat ni je, Dewan Rakyat ada 222 orang ahli yang kita pilih melalui Pilihan Raya Dewan Negara kita ada 70 orang ahli yang kita panggil sebagai senator Dan uh, apa orang kata Dan uh, inilah pihak-pihak yang akan mendebatkan, membahaskan Okay that's why it's very important to have persidangan Okay sebab nak berdebat, berbincang Okay faham Mereka. tak Az? Yeah. Ya Uh, Dewan Rakyat dan Dewan Negara tempat dia berdebat sama ke lain? Dia ada kursi dia sendiri. Okey, kejap eh. Kita ada parlimen dan kita dia ada bilik-bilik dia. Sekejap eh. Alright. Nampak ke? Yalah. Okay, this is Dewan Negara. So Dewan Negara ada 70 orang. So dia macam ni je. Okay. But, okay Dewan Negara. Uh, 70 orang. Uh, jadi dia tak pernah juga pergi parlimen. Tapi kita sebenarnya boleh buat lawatan. Okay. But of course lah dalam satu bangunan, Dewan Negara dan Dewan Rakyat. Okay. Nah, ini Dewan Rakyat sebab dia dah lebih besar tak? Tempat Bisa. yang, sama, tempat yang sama, bangunan yang sama, dia rasa Dewan yang berlainan lah. Betul tak? Ha, faham ke? Faham. Ha, tapi yang paling macam mendapat highlight of course ada wira rakyat sebab itulah perdana menteri yang kita pilih ha ni speaker-speakernya speaker ni speaker macam referee lah Okay okay yang yang brohammad yang brohammad tidak hormat sila bangun sila keluar betul tak godang dia naik share kan betul tak sila hmm. sila sila ah ha, itulah cuba kamu tengok sekali seronok kan yeah, seronok tengok ah ha. wah dengan Said Saidik pun bangun macam budak debat dia kan memang budak debat kan assalamualaikum dia kan semangat Ah ha, okey So kat sini lah undang-undang dibuat, okay. That's why, uh, okay. So kita faham lah, okay. So faham tak yang ni buat undang-undang ni. Biar benda cerita lah selalu lah, okay. Faham tak? Sini lah nak buat undang-undang uh, bincang. Ada dua ni. Eh, kau cakap apa? Ah, nanti ya, lah. nanti kita nanti kau undi aku. Ah, mungkin lah juga jentue. Eh. Ah, ada, betul dia ada juga letih lama-lama eh. Ah, selfie lah. Dia pun selfie sama dia orang. Bila tengok ada ada kan. Zahid dia pun selfie. Yelah dia orang pun manusia biasa juga. Lepas tu kadang letih nak lepak kafe lama-lama. Eh masuk-masuk sidang. Dia orang pun apa? Duk melepak lama-lama. Macam kita macam oh, lambat lagi lepak kat kafe kan. Tuan Mahathir ni macam orang tua yang macam cah, cah, macam ni macam tegas jenis display gitu dia pun macam mengamuk. Kenapa lambat masuk kelas? Macam tu lah. Macam tu. Okay? Okay. Haa, uh, so mereka jugalah manusia biasa Yang cuba untuk menjadi uh, wakil rakyat, untuk membawa suara kita But sometimes, kadang-kadang, tergelecoh bila bercah uh, Tapi rakyat Malaysia, takkan, apa orang kata? Tidak, tidak, tak bolehlah, mesti anak kecam juga betul tak? Haa, uh, betul ke? Orang rasa macam mana aktiviti mengecam ni? Di negara kita. What is mengecam? Hmm, janganlah, Medan harap kamu pun kita janganlah macam mengecam orang Medan tengok kan, mula kita kecam orang Macam artis lah, parlimen tu lah kan Macam mana kan, tu artis ngecam ngecam kecam tu dia pula kena kecam itu bila lah depress lah, apalah kan yeah. Kita relax, okay Alright Yang kedua, tadi dah buat undang-undang tu Executive body pula, so mari kita buat lawatan ke Executive dok mana korang, dok mana Duduk mana Jom buat lawatan secara betul. Yes. Putrajaya. Kat sinilah Perdana Menteri duduk, menteri-menteri kat sini. Okey, seronok tak? Siapa pernah pergi Putrajaya? Benar. Siapa yang pernah Pena. masuk dalam Putrajaya sebab ada hal? Ya, saya. Ha, kenapa tu? Nak change address on my IC. Oh, boys. Lepas tu? Ah, uh, pergi at JPN to like 20 minutes. Yang uh -huh. duduk uh, basudah lah. Ambil gambar semua dah. Uh -huh. It's pretty interesting. So, kamu rasa Putrajaya, is it impressive? Yes, it looks very nice. It looks very nice. Itulah hak pentadbiran negara. Dulu Mereka pernah dengar lah tapi Mereka tak tahulah sejauh mana kebenarannya. Ada orang kata macam sometimes dululah GPS sistem tidak diaktifkan di situ sebab takut orang spike je tapi boleh je nak cari kalau nak tak tak ada waste macam mana nak cari persin-persin yang banyak tu tapi kalau tak sampai put, kalau sampai putrajaya jaya okay. kan uh, tak sah kalau tak sesat betul tak it looks very similar everything persin is flat kita akan sesat walaupun tidak jam kan kita tak sesat yes <laughs> all the buildings look the same tapi apa salahnya tempatnya cantik, tempatnya bersih, betul tak? very Ha, Itulah tempat Perdana Menteri dan Menteri-Menteri tu. -menteri du, duduk. Dia ada satu bangunan. KBS. Betul tak? Yes. kementerian apa yang kamu suka? Kementerian Kesihatan di Putrajaya. Kan? Tengoklah. Ha, kalau orang kerja kat Putrajaya ni macam wow, kemain lah. Dia ada satu bangunan. Setiap kementerian dia akan ada bangunan-bangunan rasmi dia. Ha, kalau Wisma Putra, yang ni uh, foreign affairs lah. Haa, ah, tengok macam mana bangunan dia eh. Kalau lah kita dapat buat lawatan dia Senang so, tak? Haa ah, Dia ada pula globe depan ni Haa, ah, macam tu, okey So, setiap kementerian tu dia ada bangunan-bangunan dia Kamu nak jumpa siapa? Rina, kamu nak jumpa siapa? Ni ada lah, okey Nak jumpa Perdana Menteri lah, ada bangunan yang paling main Sekali, okey So, faham tak kelas? Faham Alright. Faham. Okay, so <coughs> Uh, executive body adalah badan yang akan membantu Perdana Menteri dan dipilih oleh Perdana Menteri lah. Okay. So tugasan dia diceritakan dengan jelas. Okay. Dalam executive body pun ada yang di Pertuan Agong. Okay. <coughs> dan juga kita ada kabinet dan ada menteri-menteri, department dan government bodies. Okay. Ministry has been set up Hidup by a ministry. Okey kita ada menteri dan timbalan menteri. Okey dia juga Mereka juga lah orang-orang yang bertanding dalam pilihan raya Dia juga MP dan dia juga duduk dalam kementerian Okey, siapa menteri yang paling kamu suka? Yang paling kamu rasa berkaliber? Tahiril Jamaluddin. Tairi, Tairi Jamaluddin. Okey, lagi? Siapa lagi? Kalau bekas menteri boleh ke? Mana? Boleh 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 Apa yang nama? Menteri Peri Kain Ibu tu. Gua. Menteri, apa? Menteri apa? Menteri Pendidikan. Oh, Masli. Ha, ah, Cik Gua Masli. Ha, ah, Masli. Okey, boleh lagi? Siapa lagi yang kamu suka? Said Sadi, KBS? Oh, ya. Suka ke tak suka? Tak suka. Tak suka. Kenapa tak suka? Kenapa tak suka? Oh ya, yeah, media asyik main TikTok je. oh, orang pun tak laki kan, tak suka kan. Eh? Ya ke? Kena macam mana? <laughs> Alright, dia, itu Dia pasal isu Taliban dulu. Ha. Ah. Yalah, kita berhak untuk suka dan tak suka. Ini negara demokrasi. Okay, itu executive body, okey, perdana ah uh, perdana menteri dan kabinet. Siapa kabinet? Ah, macam ni cakap tadi lah. Menteri-menteri setiap kementerian yang ada di Malaysia ni. Dan yang ketiga kehakiman. Kehakiman pun dia ada juga Okay bangunan dia sendiri dan Hakim yang paling tinggi adalah uh, Mahkamah yang paling tinggi Adalah uh, mahkamah uh, Persekutuan lah federal court Okay bukan high court ni ada kawan media dulu Okay apakah court yang paling tinggi Masa interview orang tanya lah uh, Mahkamah tinggi no Mahkamah tinggi adalah yang ketiga tertinggi Atas mahkamah tinggi tu Ada dua lagi itu mahkamah rayuan Dan mahkamah Persekutuan Ah, huh, bunyi apa tu? Mahkamah apa? Ha, Mahkamah Persekutuan paling tinggi Federal Court, yang kedua Mahkamah Rayuan dan bawah tu Mahkamah Baulah yang ketiga Mahkamah Tinggi. Okey. So, ini adalah Mahkamah Okey, High Court, Court of Appeal and Federal Court. Dan semua okey, tugasan-tugasan fungsi-fungsi mereka, lantikan apa semua diceritakan dalam perlembagaan. Kalau kamu tengok perkataan artikel-artikel-artikel ni, kan? Kau tahu tak apa benda? Tahu ke tak tahu? Apa ni medium? Ha, apa ni Madam? Okey, kalau biasa kalau macam undang-undang akta jenayah, akta, akta, akta kan? Tapi kalau artikel dia datang daripada perlembagaan. So dia macam tahap dia tinggi tau. Okay. So artikel, oh, mana kita tahu. Oh, ini power punya undang-undang. Kalau akta, power juga. Tapi bawah daripada artikel. Okay. <coughs> okay. So how's everyone? Dah sejam juga kelas ni dekat nak sejam. So far so good? Everyone yes. yeah. right. Okay. Kita nak break. So Madam bagi. Sampai mana kita nak ni? Madam tak nak juga sebab benda-benda ni baru. Boleh tak kalau Madam ajar sampai? Sama <coughs> so, mana eh? Sebab Madam tak nak kamu macam pening kepala. Sampai so, mana kamu nak belajar? Ikutlah Madam kita malas ke macam mana? Hello, kamu semua okey ke? Okey. Ikhlas je okey tu. Okey, okay. Madam. Okey, kita kita okey, Madam sebenarnya tak nak buat kelas terlalu lama kan? Internet apa semua. Dan Madam nak slow and steady. Faham tak? Dan tak naklah ajar laju-laju so that kamu faham. Sebab so kalau kamu tak faham ni susah kamu untuk akan akan datang. This, this, is very good knowledge actually ya. Eh? Kamu faham, baru kamu cakap, oh patutlah bajet. Oh patutlah uh, Zafrul bentang bajet. Dia menteri kewangan. Ah, kamu akan faham. Okay. So kita yes. pergi kepada. Ah? Yes. Correct. Okay, kita pergi kepada Kerajaan Persekutuan Malaysia ataupun Malaysian Federal Government. Malaysian Federal Government is the common government of Malaysia comprising the 13 states, kita ada 13 buah negeri, one federal territory Kuala Lumpur and Labuan headed by Yang di Pertuan Agong dan sebagai Head of State dan Prime Minister Perdana Menteri sebagai Head of Government. Perenggan yang pertama ni kamu kena well-versed lah. Berapa negara kita, berapa negeri, berapa Wilayah persekutuan, siapa head of state Dan siapa head of government Okay, federal government Berkongsi, okay Kedaulatan negara dengan tiga lagi Negeri, okay Selangor, Kelantan Pahang, Sabah, Sarawak Dan tiga belas kita tiga belas lah eh? Okay, so federal uh, Federal government Punya jentera pentadbiran adalah Kombinasi tiga major komponen yang medium ajar tadi. LEJ. Ingat tu je. Legislative, law yang membuat undang-undang. Executive, execute. Dan J, judiciary. Judiciary body. Judge. Okay. Okay, faham ke yang ni? LEJ. Ingat kelas. LEJ. LEJ. Okay. Okay, the components of federal government machinery body. Kita bermula dengan yang paling tinggi iaitu Deputy YDPA, yang di Pertuan Agong. Cikgu dah datang ke? Ya, cikgu dah datang Dia tengok komputer, dia tengok handphone je Council of Rulers Jangan lupa, bukan rules ya Rulers, Majlis Raja-Raja Melayu YDPA dilantik daripada Majlis Raja-Raja Melayu Mereka, mereka saling rotate Faham tak? Yes. Sekarang ni daripada mana kita punya yang di Pertuan Agong? Uh -huh. Perdana Menteri? Perdana oh. Menteri? Pada Menteri orang Madam orang cepat-cepat Faham cepat. Penyanyi nombor satu di Malaysia orang Faham Faham Jadi faham rules tak adalah Okay Jangan risau dia setiap lima tahun dia akan rotate Lepas ni selangor pula naufal eh Haa ah, okay mana-manalah okay So Menteri Kabinet ah, tak kisahlah kita tengok kan, seronok dulu PAS tidak menjadi lama PAS duduk dalam politik Malaysia tapi tidak menjadi kerajaan. Tapi sekarang PAS adalah uh, adalah adalah dalam kabinet ministers. Okay and then we have parliament. Parliament pula campuran daripada banyak-banyak parti. Tak kisahlah asal menang belia raya dia akan duduk di parliament. Federal Service Commission Suruhanjaya uh, Perkhidmatan Persekutuan. Nah, yang ni dia Suruhanjaya. Dia tidak berdasarkan kepada politik. Mana dia Suruhan Jaya. Bila dia cakap Suruhan Jaya, dia bebas ya. Dan dia hanya laporkan kepada YDPA lah. Okay. National Council, ha, majlis. Macam majlis keselamatan negara. Majlis, majlis. Kan? Okay, MKN lah yang selalu kita dengar. Siapa selalu dapat mesej daripada MKN? Semua orang. Betul tak? Coordinating Council. Yes. Ha, coordinating function, Council ni macam intan, macam mampu. Okay, dulu Madam adalah kita ada buat trip lah ke Intan ke Mampu. Seronok eh. Okay. And then auditor general. Okay. Auditor general adalah auditor lah. Ha. Dan auditor general sekarang merupakan Pesarah madam dulu. Dan YB yang cakap pasal timah tu adalah Pesarah madam juga. Pesarah law madam. Dan beliau juga merupakan. Mak saudara madam. Okey, jadi kot-kot mana pun pusing-pusing-pusing kita juga. Mak tahu satu hari nanti kamu akan menjadi menteri kewangan, menteri apa? Ah, madam juga tumpang bangga kan? Okey, dan uh, suka untuk madam bagi tahu pada semua yang kita juga dalam DPEC, madam tak ingat tapi ada beberapa orang kan? Kita ada ahli parlimen belia. Okey, adakah kamu juga ahli parlimen belia? Adakah yang dalam ni? Okey, kita try to polish your leadership skill lah. Okay. Okay, yang di Pertuan Agong. Artikel 32. Mena cakap apa tadi kalau artikel? Big rules. Ha, dia rules yang sangat tinggi. Dia, dia daripada perlembagaan lah. Okay. Yang di Pertuan Agong dilantik setiap lima tahun daripada sembilan sultan. Walaupun kita ada tiga belas buah negeri tetapi empat negeri tidak ada sultan. Betul tak? Betul tak? Oh. Siapa tahu negeri mana yang tidak ada sultan? KL. Perlis Melaka. Boleh tak KL? Okey. Negeri Laki. Laki. Melaka. Melaka ya. Pulau Pinang. Sabah, Sarawak. Nah, Sabah dan Sarawak. Sarawak. Siapa cakap Perlis tu serta Perlis ada lagi ya? Eh? Okay, yang di Pertuan Agong adalah Supreme Head of State in Malaysia and he acts on the advice of the Parliament and the Prime Minister who heads the Cabinet. Sekejap ya. Eh? Dia Zara Amanda you need to go to class. Cikgu dah sampai. Please ya, yeah. nanti mama akan tarik balik handphone tu. Okey, yang di Pertuan Agong adalah ketua paling tinggi dan dia bertindak di atas nasihat Perdana Menteri. Okey, maknanya Perdana Menteri lah yang ada suara, dia macam menasihat. Dia baginda dinasihati oleh Perdana Menteri lah. Okey, hal-hal berkaitan dengan parlimen yang dipertuan Agong diberi hak untuk melantik senator. Senator tadi media cakap duduk kat mana? Tolonglah ingat. Tolonglah media merayu senator tadi. Dewan Negara. Oh, Dewa oh bagus ni media bersyukur ya sebab semua ingat. Ya, walaupun media cakap secara macam tu je. Yes. Okey, yang di-Pertuan Agong ingat tak tadi mereka kata senator ni tak dalu pilihan raya kan? Siapa-siapa yang lantik? Okey, yang di-Pertuan Agong. Okey, tapi atas nasihat Perdana Menteri. So, Perdana Menteri pun dia tahulah nak lantik lah. siapa, okey. Dan uh, yang di-Pertuan Agong juga adalah ketua juga kepada judiciary. Dia ada hak untuk melantik siapa ketua hakim dekat federal dan high court lah berdasarkan apa-apa uh, garisan yang, yang telah diletakkan dalam uh, perlembagaan dan dan dia juga bagi dia juga uh, bertindak atas nasihat Perdana Menteri. So Perdana Menteri hantar nama so talk, okay this one is okay to be the Hakim and then and then they discuss, discuss so dilantik lah. Okay. Untuk negara-negara, negeri-negeri yang tidak punya sultan macam negeri yang kamu sebut tadi Sabah, Sarawak, Penang dan Melaka. Okay. YDPA lah ketua agama kat negara mereka tu. Okay kalau kita ada uh, kita ada sultan kita sendiri ah itulah ketua agama kat negeri kita dan yang di agong ada hak untuk memberikan keampunan okey dan juga apa-apa hal lah yang berkaitan dengan mahkamah syariah lah dalam negeri-negeri ni -negeri okey so, kalau kamu baca kan ada kan dia mesti tak puasalah minum arak lah kena sebat kan nah itu mahkamah syariah lah tu Okey. Apakah kuasa YDPA kamu boleh baca sebagai ketua agama di Islam, uh, ketua agama Islam, okey agama Islam saja ya. Dekat Federal Territories Kuala Lumpur and Labuan sebab tak ada sultan, okey. Juga uh, YDPA ni bertindak atas nasihat kabinet atau perdana menteri, okey. YDPA juga adalah komander tertinggi dalam angkatan tentera, okey. YDPA juga ada kuasa untuk memberikan keampunan. So keampunan macam mana ramai kan kita tengok kan? Anwar Ibrahim kan dia kan kena penjara lagi tapi kenapa boleh keluar? Ha diberi perampunan, YDPA. Bukan Perdana Menteri seterusnya ke? Bukannya charge ke tak boleh. Perdana YDPA boleh. okay? YDPA juga boleh melantik uh, menteri kabinet. Uh, okay Tetapi a uh, Perdana Menteri lah yang menasihatkan. Okey so sebab itulah apa-apa pun kalau nak dipelantikan, mesti akan dibawa ke Istana Negara. Dia ada pertabalan itulah. Dan uh, YDPA juga ada kuasa untuk melantik orang-orang di dalam Suruhanjaya pilihan raya. Madam nak kamu faham bila ada perkataan komision bermaksud bebas ya. Apakah kuasa YDPA? YDPA berhak untuk uh, melantik Okey, hakim-hakim dalam federal court dan juga peguam bela lah. Okey, peguam cara apa semua. Okey, dan juga boleh mengisytiharkan darurat. Agung je boleh isytiharkan darurat ya. Perdana Menteri tak boleh Perdana Menteri boleh menasihatkan. So, itu yang berlaku hari itu. Ya Allah, ku. Tak salah, aku kuih telinga. Keluar dulu. Eh, hey, awak ni. Okey, timbalan yang di agung. Siapa timbalan yang di agung sekarang kelas? Sultan Perak. Yeah, siapa Sultan Nazrin juga Sultan yang berjiwa besar. Okey, so Sultan. Okey, apakah tugas uh, yang di uh, uh, timbalan yang di agung? Okey, so uh, baginda boleh mengamalkan kuasa dan fungsi jika tiba YDPA kosong kursi YDPA kosong kelas di Malaysia. Tahu. Siapa ingat? Tak ha? tahu. Tak tahu ingat tak Sultan Kantan meletakkan jawatan sebagai YDPA? Ah, ah ingat, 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 ingat. Hm, ingat. Yeah. <laughs> Masa itu timbalan tiba-tiba takkan nak pilih letak esok esok terus apa? Esok terus sepatutnya lima tahun kan? Uh, letak. Okay. And then uh, siapa takkanlah tiba-tiba letak esok kita dah ada pengganti No tak boleh macam tu sebab Majlis Raja-Raja tu dia akan bersidang semula Okay lepas tu uh, Timbalan yang di-Pertuan Agong lah yang akan uh, Assume the power Okay ganti sekejap sampai ada Ataupun semasa YDPA tidak ada tak sihat Alright ataupun keluar negara ke Okay Majlis Raja-Raja Melayu Siapa tahu kewujudan Majlis Raja-Raja Melayu kita tahu kan? Before independence. Ah, ha, before independence lagi dah ditubuhkan. So, this is it. Ini dia. Ya. Yeah. Okay. Ini dia. Tengok tu. Kalau kamu memahami dengan betul pasal darurat semua, mereka akan bincang. Okay, kalau kita ada parlimen berbincang wakil rakyat, mereka juga ada majlis raja-raja Melayu, set-set raja berbincang. Kita tengok dari sini. Ah, yang ni, raja dari mana? Sultan mana? Cepat, kita ingat-ingat. Cepat, adik tahu ke? Astaga, sini lah. Ah, ha, ni, okey boleh. Okay, se -se kemudian. Ganu. Very good. Kemudian. Berak. Ked Hai. Right. Kedah. Kedah. Kemudian. Lantan. Lantan. Yes. Kemudian. Faham uh, yes, Kemudian. Yo. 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 Kemudian. Yo. Perak. Perak. Perlis. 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 Yang ni mana tadi ni? Perlis. Ha? Ni <laughs> perlis ni perlis. Ah, ha, yang ni last kali Langong. Langong. Sometimes kita sendiri pun tidak familiar kan? Alright, apa benda lah ni yang gambar internet ni. Ha, okay. Alright, so. Uh, the Conference of Rulers shall exercise its function. Apakah fungsi Raja-Raja Melayu yang bersembilan tadi tu? Okay, melantik YDPA dan timbalan YDPA. Mereka akan undi sesama mereka. Okay, dan appointing members of the special court. Mel mel melantik ahli-ahli dalam Uh, mahkamah uh, khas. Mahkamah khas ni apa Madam? Siapa tahu apa tu mahkamah khas? Siapa tahu? Kisah khas Ha? Special has. cases Why it is khas? Kenapa dia special? No, man just feel special Okay Alright, Madam nak tanya kamu jika raja ataupun sultan ada membuat salah melanggar undang-undang boleh tak dibawa ke mahkamah. Ya. Yeah, well. Boleh. This is the justice special court. Special court. okay dia tak duduk court sama dengan kita but still the justice is preserved. We have court for lah for the rulers and then we call it as special court. Maknanya di Malaysia uh, itulah justice, okay Granting pardons, memberikan keampunan. okay dan semua ini Uh, majlis Raja-Raja Melayu punya tugas kuasa batasan fungsi Diceritakan dengan jelas dalam Kalau artikel datang daripada mana kelas? Uh, ah, Perlembagaan Perlembagaan okey <coughs> Okey Kabinet Kabinet macam mana cakap tadi lah Dia ada artikel 43 siapa kabinet yang <coughs> susah hati Perdana Menteri dan kementerian bawah dia Okay, dengan portfolio dia. Portfolio tu apa Madam Tugas-tugas dia lah. Okay, kita tengok. Kabinet Ismail Sabri. Dia bertukar-tukar eh. Ha. Ah. Ismail Sabri Kabinet. Okay, medium nak tanya daripada parti mana boleh tak kamu beritahu? Uish. Perdana Menteri yang ke berapa dah? Sembilan. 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 So mana gambar yang clear sikit eh? Oh, yang ni kot kan? Okay kita buka. Ini betul ke tak betul ni? Okay. Menteri uh, Kanan Perdagangan Antarabangsa Industri, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali. Daripada parti mana kelas? Bersatu. Bersatu dulu. PKR. Pertahan, PKR. Politik is like that class. Kamu tidak duduk satu parti dan ianya bebas. Okay. Okay. Syamudin, Datuk Seri Syamudin Menteri Pertahanan. Amno. Um, Amno. Yes, Amno. Um. No. Okay, Datuk Seri Fadilah Yusof. Ah uh, GPS. GPS. Okay. Datuk Senator Dr. Muhammad Razim Majidin. Bersatu. Bersatu. Datuk Seri Zafro. Satu. Senator. Senator. Ha? apa ayalah ah senator okey datuk sri tok Tokpa tok pa satu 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 tapi dia dulu juga merupakan am um, am um, no, no. no. Ah, ah, eh. datuk sri abdul latif datuk oh, sri oh, dr ah. wan junaidi gps gps ya yeah. tuan idris senator ah. ah. PAS juga. Okay. Uh, Dr. Sri Dr. Maximus Joniti e. Ongkili. DPA. Okey, Kita berada di UITM. So UITM berada di bawah kementerian mana? Pengajian tinggi. Yes, pengajian tinggi. tinggi. Dato' Sri, uh, Dat uh, Khairi Jamaluddin. Tak ada Dato' eh, Khairi Jamaluddin. Amno. Um, Amno. Um, okay. So inilah barisan menteri-menteri. Datuk Seri Zai, Siti Zailah ni Maida pernah jumpa dalam flight betul tolong angkat dia punya bag. Okay. Pas kan? Pas betul tak? Hmm. Okay. Okay. So mm. ini merupakan menteri kita yang akan melaksanakan. This is the head of the government and this is the cabinet minister. So Maida harap kamu faham lah. Faham tak? Yes. Yes. Okay. And then uh, kabinet tanggungjawab. Okay, dan mereka juga duduk dalam parlimen. Itu masa tu dia mereka menteri di parlimen eh. And then itulah ada Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri, Menteri-Menteri dan juga portfolio. Inilah kabinet berjumpa setiap minggu. Biasanya setiap Rabu lah mereka akan mesyuarat. Okay. Okay, apa fungsi y, kabinet uh, menasihatkan <coughs> YDPA, apa-apa hal yang berkaitan dengan kepentingan negara, membuat polisi negara dan membuat program-program pembangunan, membuat annual budget. Ah, sebab tu sekarang ada budget. Dengar tak pasal budget? Dengar, Dengar tak? Ada tak apa-apa untuk kamu anak muda? Siswa-siswa. Ada. RM150. <tuk> ha? RM150. Suka tak? Suka tak? Good. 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 Okay. Alhamdulillah eh. adalah banyak dikongsi kan. Kita kongsi sama-sama lah. Okay. Ma, okay. Kabinet juga memantau lah polisi kalau nak buat kena pantau dia punya pelaksanaan. Propose, Okay. Membuat ap apa-apa undang-undang yang berkaitan yang berkaitan dengan dia punya portfolio dan membuat keputusan eksekutif lah. Okay. So media rasa media nak stop dululah. Boleh tak media stop dulu? Boleh. Boleh. Dia rasa it's too much info. Betul tak? Betul. Nak buat nota info. Madam. Ha, tak apa. Okay, so, so Madam tinggalkan kamu. Betul ke buat nota ni? Betul. Ha, Madam tinggalkan kamu untuk bukanlah buat nota tu bagus lah. Kan ni pelajar turun terjun di langit ni tu bagus sangat ni buat nota habis kelas ni lah. Ha. Kalau semua buat macam tu, ya Allah korang. For flat dan genggaman. Okay kamu part one. Jaga pointer pada part one ni. Okay. Amin. ha, kan. Okay. Tapi kalau lebih bagus kau lumu macam hal lah buat nota. Mesti ingat-ingat bincang dengan kawan Kamu akan ingat. Okay. So Madam rasa Madam dah sejam dah ajar. Tak bolehlah juga Madam nak sumbat semua pada hari ini. Okay. Kita stop semula. Dan kita akan sambung minggu depan chapter 4 part 2. Alright. So rakaman Madam akan hantar. Nanti kamu subscribe. Bukan Meda nak semua menjadi YouTuber. Senang kamu tengok Meda dah buat dah playlist kamu PAD10. Tu Meda akan masukkan segala lecture kita dalam tu. Alright. Boleh semua? Boleh. Boleh. agak nak buat nak buat tu buat lah. Ha, ya? Okay semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you meda. Thank you meda. Thank you Madam. Thank you Madam. Thank you Madam. Thank you Madam. Alright. Come on.